Sebab aku rasa kalau macam bas tu accident kan, at least mayat aku taklah berterabur. Lekat lagi lah dekat bas. Orang pakai seatbelt untuk safety. So beza kalau berterabur dengan tak berterabur. Yelah, senang lah jumpa mayat aku. Selesa sangat lah. Bagi aku start dulu. Aku start dulu. Kau tak start lagi? Selesa sangat. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sama lagi dalam Medik Viral. Saya Dr. Rafiq. Saya Dr. Kamal. Yang tengah ngantuk. So hari ni kita akan react sekali lagi untuk Dr. Kim Season 2 episod yang kedua. So let's check it out. Helikopter nampaknya tipu sikit lah. Ni apa, VIP? Window. Nama Hansan Siong. Nama Sanchong. Nama Hasan. Tak boleh edit video macam ni. Belum level lagi lah. Oh, ngantuk. Kat muka driver. Ui. Selesai. Yang aku nampak sekali dia tak kasi belt. Siapa tak kasi seatbelt? Tu belakang VIP menteri Ya menteri. tak kasi belt. Kau selalu duduk belakang pakai seatbelt tak? Boleh kan? Aku naik bas aku pakai seat belt. Mana ada seatbelt kat naik bas mana ni? Ada certain bas Oh, ada. bas yang long distance punya lah. Kau tahu aku punya reasoning apa? Sebab Sebab aku rasa kalau macam bas tu accident kan, at least mayat aku taklah berterabur. Itu memang aku fikir. At least mayat lekat lagi lah dekat bas. orang pakai seatbelt untuk safety. Bukan pakai seatbelt tu untuk supaya bila mati tu nanti dalam keadaan yang cahaya beriman ke apa ke. Tak ada je tu. Tapi serius aku fikir macam tu dulu. I mean even before penguatkuasaan suruh pakai seatbelt kat belakang pun aku still fikir macam tu. So beza kalau berterabur dengan tak berterabur. Yelah, senang lah jumpa mayat aku. Kau lah, tapi aku pakai seatbelt, aku nak selamat je dulu. Aku tak nak accident ke apa. Accident jadi apa-apa aku selamat. Itu je. Terabur tak terabur tak lain cerita. Itulah. Dia apa, pangkat dan jawatan ni tak menjamin kekebalan kita kan. Safety rule ni dibuat sebab adalah sebab dia. Sebab nak prevent ataupun nak mencegah daripada mara bahaya Mara bahaya. daripada benda-benda yang bahaya. Dan selalunya kita cakap tentang benda yang boleh mengancam nyawa lah. Tempat tinggi boleh jatuh, tempat yang ruang terkurung boleh jadi tak cukup oksigen ataupun gas beracun. Kereta kemalangan daripada kemalangan biasa, kita boleh jadi projectile, tercampak daripada kereta. Kalau Bahaya. kita fikirkan lebih sikit kan, kenapa orang tak biasa ataupun hesitate untuk nak pakai seatbelt. Naik kereta start nak terus jalan je. Tak boleh nak ambil 5 seconds untuk pakai ke apa ke. Kenapa orang tak nak pakai? Itu aku pun tak pasti. Bila bersembang kan. Okey, aku bagi satu contoh situasi. Kau nak keluar jalan-jalan, pergi makan dengan kawan-kawan. Rumah kau dengan kedai tu dekat. Tapi kau kena lalu jalan besar lah, jalan utama, tempat trafik lah. Yang pernah jadi bila aku pakai seatbelt, aku suruh orang lain pakai. Dia pun alah dekat je. Tak payahlah skema kan dia cakap. Itu antara mindset orang lah. Orang tak nak nampak silly. Buat benda yang bersungguhnya. Macam nak naik kereta pakai helmet semua. Padahal kedai dekat je. Memanglah dekat. Tapi exposure tu je yang nak menjadikan kau bahaya. Tak perlu jadi satu benda complicated. Naik roket pergi bulan baru jadi bahaya. Tak. Sampai kepada satu extent aku tengok dekat ada satu kedai apa serba neka ni lah. Tajuk Englishnya anda buat sendiri.
Okay. Aku terjumpa ada yang jual kan, kalau kita dekat driving kan, bahagian driver tu kan, kan kalau tak pakai dia bunyi ting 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 Betul. kan. Serabutlah bunyi tu. Serabut bunyi tu. Beli benda tu sekadar nak letak kat situ je Supaya hilang bunyi tu. supaya hilang bunyi. Tapi dia tak pakai. I mean, what's the point kan? Aku tak tahu. Meaning demand tu ada, orang memang buat macam tu. Dia betul, memang kadang-kadang kecederaan disebabkan tali pinggang tu boleh berlaku, seatbelt related. Tapi dia punya bahaya yang dia prevent tu lebih besar. Maksud yang driver tadi tu, dia punya punca accidentnya ialah driver. Kalau tengok dia muka kerut macam tu, lepas tu mata berair, nampak macam sangat Mula-mula tu nampak dia dah tak betul lah kan. Dah puyuh ayam lah. dia dah macam Tak sedap. selesa Tak pun sedap semua. lah. Lepas tu dia start pegang kat dada. So most probably jantung lah. Tapi cara dia sakit tu, dia sakit sekejap, lepas tu dia terus knockout. Dia macam ruptured aneurysm pun ada. Okay, ni dissecting aneurysm ni. Aneurysm ni ialah dia punya case. Ni jantung kan, tempat keluar aorta kan. Ascending aorta, aortic arch, descending aorta. Dekat ascending aorta ni dia boleh ada satu penyakit yang famous among doctors as a time bomb lah. Kita panggil AAA, triple A, ascending aortic aneurysm. Wow, possible je. Ruptured aneurysm. Sebab aku pernah dapat pesakit tu okey, lepas tu tiba-tiba collapse yang pucat terus. Tak boleh buat apa dah. Kira bagi resuscitation semua tak dapat diselamatkan. Kalau sakit jantung ni kadang-kadang sempat lagi sakit tu berhenti tepi jalan, boleh lah berlaku. Unless memang orang kata apa, very massive infarction, sumbat semua salur darah kat jantung kan. Mungkin lah kot cepat gila jadi. Itu tak pastilah. Nak kata cardiac tamponade sebab tak ada trauma kan. Cardiac tamponade ingat tak apa? Cardiac tamponade ni yang bila ada pendarahan dekat dalam perikardium sampai dia baru nak tanya dia orang, suruh jawab dekat dalam komen tu. Padam. Saya agak tadi tension pneumothorax, tapi yang sebenarnya nampak daripada prosedur dia buat tu cardiac tamponade. Cardiac tamponade dia lebih kurang macam tension pneumothorax, cuma tempat dia kat jantung. Okey, jantung ni dia ada dua lapis dekat. Okey, jantung luar dia tu perikardium. Dia macam balon dalam balon. So apa yang berlaku bila cardiac tamponade ni, darah terkumpul antara. Sebenarnya aku nak cerita pasal kerja sebagai pemandu ni. Okey. Kerja sebagai pemandu. Semualah, pemandu bas, pemandu Grab, pemandu pilot, pemandu pilot. pemandu lori, crane. Memandangkan diorang ni melibatkan juga keselamatan dan nyawa-nyawa orang lain. Keselamatan dia tu very important lah. Betul. Kalau yang itu dia tak jaga dulu, boleh kena accident yang teruk-teruk lah macam tu. That's why kalau siapa-siapa yang nak pergi kerja untuk benda-benda jentera berat apa-apa semua tu, perlu pergi kepada buat medical check up. Yelah, kita rule out, kita tolak faktor-faktor apa, kesilapan jentera, maksudnya faulty apa, engineering failure, Technicalities. ataupun jalan berlubang. Benda-benda teknikal lain tu kita dah rule out dulu. So kunci keselamatan yang paling utama ialah pada driver. Tak semestinya pada pekerjaan. Even nak bawa family sendiri pun. Yelah, tapi dalam sudut pekerjaan tu yang kena buat medical check up. Maksudnya kita nak saring awal-awal, nak dapat kesan awal-awal sebelum terjadi masalah. Contoh macam kes macam ni, sakit jantung ataupun aneurysm. Aneurysm ni kalau kita buat CT scan awal, mungkin dia pernah sakit dada dah sebelum ni, rasa tak sedap ke, rasa macam sakit dada sampai ke belakang. Boleh buat CT scan awal-awal, boleh nampak awal-awal kan. Ataupun kes macam sawan, epilepsi. Sawan pun boleh jadi anytime. Tengah drive jadi sawan, boleh jadi kencing manis teruk kan? Tak rasa kaki. Boleh jadi koma. Pun boleh juga jadi macam tu. Tapi ramai orang, bukan ramai lah, ada lah macam kadang-kadang pergi ke klinik cakap, kenapa nak kena buat medical check up? Ni saya dah memandu dah berapa tahun, okey je, mata boleh nampak lagi. It's not about mata, it's not about experience, it's about your internal punya mesin kat dalam tu. Kena letak minyak ke apa ke tak tahu lah. Bila accident macam ni, involve orang lain. Betul. Bukan involve orang dekat dalam kenderaan tu saja, dekat luar-luar lah. Sama pun sekali. Yang paling aku sedih, kita dah ada rule ataupun ada undang-undang untuk kena buat medical check up macam ni. Ada orang nak bypass benda tu pula. Bayar, dapatkan lesen terbang, luluskan tanpa check, ataupun orang tak datang, bos je datang. Saya ada 15 driver ni, boleh tolong doktor luluskan tak? Tak apalah, kita kira lah lain kan. Bayaran dia bawah meja. Salah tu bukan setakat salah undang-undang, salah agama, bersalah pada nyawa orang lain yang di dalam dan luar kenderaan dia. Apa, korang semua tak buat kan benda macam tu kan. Dia orang ni tak buat dia baik. 나만 말이 안 되니? 너도 말이 안 될걸? 일단 이유나 좀 들어보자. 넌 또 대체 여기 왜 온 거니? 소문 못 들었냐? 못 들었는데. 오늘 맨 잘렸잖아 나. 이번엔 왜? 아니, 뭐 때문에 또 잘렸는데? 호준 선배한테 물어봐. 나도 궁금하니까. 넌 왜 왔는데? 소문 못 들었냐? 못 들었는데. 어떤 GS 자식이
다이아프람 티어를 안 잡겠다고 버티는 바람에 연달아 수술실 2탕 뛰다 완전 뻗었거든. 완전 기절. Tak mengaku padahal makan tu Tak ubat mengaku padahal dia yang makan ubat. alprazolam. 잠든 거잖아 너. 기절이었거든. 응? Dia 전전날부터 fainted. 너무 Dia tidur 강하거든. bukan 그 감기 낀거 있어? berdengkur siap. 뭐 증거 있어? 그날 수술방에 있던 스태프들 단체 문자 Gimana dah tahu? 스태프 번호는 있고 번호 따는 거야 일도 아니지. 또 그런 거 물어볼 정도로 인간관계 좋은 편 아니잖아. 그래도 사실 확인하는데 지장 없을걸? 너 진짜 와, 재수 없어서 진짜. 그렇지. 진짜 kau cincang-cincang kau. 왜 이래? 뭐 하자는 건데 절로 안 가? Awkward kot. Tak boleh, tak boleh. Astagfirullahaladzim macam tu. Astagfirullah. Oh, man. 눈, 코. 뭐? 꼈다고. Sleep in your eye. Ada tarik mata. Tujuannya dia bongkok macam tu nak tengok tarik mata je. Aku rasa awkward lah. Aku rasa inappropriate lah. Sangat inappropriate walaupun sama-sama kawan kat tempat kerja. Dia tak kira rapat macam mana sekalipun. Nak cakap. Rapat ke, kau bertunang ke, this is not the way. Dia ini okey. Kalau kita sebut tentang isu professionalism tu satu hal, ini dah way beyond lah. Dah jauh lah. Dah sangat-sangat cross boundaries. Kalau aku anggapkan ni sebagai sexual harassment juga. Exactly. Of course lah. Tengok perempuan tu pun jadi macam tak nak cakap apa. Tiba-tiba dia macam lelaki tu pula yang macam overpowered kat situ. Dia sebab kalau sexual harassment ni dia bukan just about perbuatan. Kau punya percakapan, kau punya cue, gaya bahasa kau tunjuk tu pun dah kira sexual harassment. Apa lagi kalau physical macam ni. Dia dah getting physical, dia dah masuk dalam personal space, rapat antara lelaki dan perempuan. Of course akan ada rasa pelik-pelik apa semua. Kalau dia normal dia rasa. feeling. Kalau dia normal dia rasa. Kalau tak normal pun rasa juga. Yelah, kita faham ini cerita. Kita faham dia nak buat infuse sweet. kita punya emotion, bagi nampak sweet. Tapi some of us kita nampak benda tu sweet dan terbawa-bawa pada kehidupan dan kita buat betul. Dah jadi desensitize. Kita hilang sensitivity. Ini bukan soal agama je. Kita cerita Culture. soal culture, kemanusiaan, safety tempat kerja. Macam ni. Boleh je nak memilih untuk kata kau ni macam mengantuk, kau nak tidur you tidur lah. Cakap lah tarik mata kau nampak besar sangat. Daripada jauh dah nampak. Mungkin untuk setengah orang nampak biasa, tapi dia, you have to remember, one thing lead to another. Dia akan start melay, dia jadi biasa macam ni, dia buat benda lain pula extra sikit. Tepuk bahu, langgar buntut. It happens in real life. Dalam setting hospital pun banyak boleh berlaku. Itu yang sampai kepada kes-kes yang raping. Betul. Lepas tu timbul isu pula, salahkan rapist ke salahkan victim. Yang ni memang cerita tak pernah banyak habis. cerita tu. Dia dalam medical ni, dia banyak benda yang melibatkan close contact. Dia nak set line, contoh masuk line dalam tangan, kita dah kena pegang patient. Pemeriksaan fizikal, certain tu kena buka baju. Tengok tempat, contoh nak tengok inguinal hernia kan. Hernia dekat bahagian inguinal ni, kena buka. By right, kalau ikut dia punya protokol, kena turunkan seluar sampai peha. Tengok expose semua benda. Pasang ECG, buka baju semua nak pasang. Kalau lelaki pasang kat perempuan, macam mana? Banyak close contact. Boleh, kalau tak dikawal daripada awal, akan jadi macam ni lah masalah. Betul. Cerita blaming ni memang tak habis. So kita tak boleh nak kawal apa yang kat sekeliling orang lain pun semua kita tak boleh kawal. Kita boleh kawal diri je lah. Supaya jangan pergi macam ni. Jangan salahkan Betul. orang tak bertudung ke, yang selalu selfie main TikTok sana sini ke. Kita tak kata benda tu baik. Kita tak kata, dan kita tak kata juga benda tu tak baik. Maksudnya itu luar kawalan kita. Poinnya, apa yang kita boleh kawal, itu fokus utama kita. Kalau kita dah duduk dalam situasi macam tu, kita carilah situasi yang membantu keadaan, menjauhi daripada benda-benda yang berlaku macam ni. Kalau dah nampak tarikannya kuat, jauhilah tarikan tu. Kawal pandangan kan. Action kita boleh kontrol. Action orang kita tak boleh buat apa. Aku rasa satu benda yang kena emphasizekan selalu, menahan diri tu. Belajar untuk kontrol diri. Betul. Belajar untuk choose kepada something yang lebih baik sikit. Kita kena belajar supaya benda yang attract pada kita tu kita jauhi dulu. La taqrabu zina, jangan mendekati, jangan hampir. Dekati. Instead of kita kata Jangan berzina. jangan berzina, kita kata jangan hampir. Dekati. So kalau boleh kawal diri kat sini. 17.39. 그래서요. 돈도 안 병원을요. Toltang Pyongyang. Pyongyang. 정쌤, 예? 발달 어떻게 됩니까? 현장에서 최초 BP 100에 80이었는데 이송 중에 80에서 40로 떨어졌습니다. 세츄레이션은요? 88%였어. 모두 풀로 주면서 왔습니다. 럼셀은 양라인 잡고 리시온 마스크 실리터 주세요. 네.
아주 좋은 분들이 들어오셨네요. 노수정 쌤? Mau komen? 뭐하니? 야, 멘트도 좀 준비하고. Baru 지금까 110에 70, 115회로 비교적 안정적인데 오른쪽 어깨와 오른쪽 다리 동쪽 우서하십니다. 셋. 네, 갑니다. Kita kat dalam bahagian emergency, kita di-train supaya sentiasa fokus. Once you deal with emergency, always focus. Jangan terkejut, ini selebriti lah. Datang kat emergency, oh ni Dr. Kamal yang menjadi viral tu. Tak ada tengok macam tu. Okey, alhamdulillah pak cik. Baju hari tak apa. Oh, sorry. Tak apa, kita slowkan Kau sikit licin lah. nanti. Okey, minta maaf ya. Alhamdulillah pak cik, sekarang keadaan pak cik dah semakin pulih. Tapi petang ni kita kena masuk bilik bedah sekejap lah. Apa? Aku Itulah tambah dia ni. mula-mula masuk, dia akan present case. Macam Dr. Rafiq pernah cerita lah sebelum ni. Apa Sebelum cerita sampai ke emergency tu biasanya dia orang dah inform siap-siap. Kan dia orang akan ada dia orang punya radio, punya communication, dia akan beritahu ada 2 patient nak datang, kemalangan macam mana, macam mana vital sign dia, keadaan dia okey ke tak, hidup ke, stable ke tak, supaya nak ready tempat yang nak sebagai menerima tu, receiving end tu. So most likely memang dia orang dah tahu kan. And then bila patient masuk pun, daripada observation kat luar pun kita dah boleh nampak dia teruk. First kali memang trauma patient accident ke apa-apa, semua dia akan pakaikan cervical collar. Sebab nak stable kan dia punya cervical spine, C-spine ataupun tulang belakang bahagian tengkuk ni. Kenapa nak keraskan? Biar dia lembiknya tu. Selalunya bila accident ni tempat yang paling vulnerable, orang kata paling fragile lah untuk jadi kecederaan. Kita takut kalau kita mobile, dia bergerak-gerak, dia akan tambah lagi kecederaan tu. So bila dia lumpuh, satu badan boleh lumpuh. That's why kalau emergency, kalau accident apa-apa kat luar apa semua, kita sebagai orang awam kalau nampak apa semua, jangan terus angkat apa semua tu. That's not the best way. That's why untuk nak tahu macam mana nak handle tu, kena Tengok video viral. Bukan eh? kena ikut kursus untuk first aid. Ikut Lah, kursus promote lah. Yelah. Promotnya ialah nanti Dr. Kamal akan buat lah kursus untuk first aid tu. Aku tak tahu lihat. Jangan terkejut lah. Memang berlaku. Aku dah jumpa patient ni, dia accident berat. Maksudnya dia terjatuh gaung sebenarnya. Lepas tu dia dah kata dia sakit kat bahagian leher. Orang nak tolong dia. Tak adalah, keadaan tak bahaya lah. Maksudnya bukan macam drama kereta nak meletup, minyak tengah tumpah, nampak api terbakar. Tak. Orang ni dia bagi tahu dia dah sakit leher ni. Lepas tu orang angkat dia, tarik dia. Sampai sekarang dia lumpuh. True story. Bila lumpuh, lumpuh dengan kematian. Lumpuh ni kita kena ingat dia lifelong. Macam mana dia nak bergerak? Kematian pun lifelong juga. Kematian dia lifelong. Dia dah jadi dead long. Cuba bayangkan macam mana dia nak hidup. Tangan tak boleh gerak, kaki tak boleh gerak, kencing berak tak boleh kontrol, tak boleh rasa sakit. Kita appreciate lah orang yang nak tolong tu. Kita Betul. validate dia punya niat nak tolong pun semua tu. Baik Tapi niat dia. kita remind balik, kalau nak tolong dalam kes-kes macam ni, kena ada knowledge juga. Ada cara dia. Kena tahu cara-cara dia. So kalau kata niat betul-betul nak tahu macam mana nak tolong pun semua ni, pergi invest untuk nak pergi kepada first aid punya kursus pun semua lah. Betul. Banyak ada kursus buat. Teruskan. Hybrid room. Hybrid room. Ya. Complete semua kat dalam tu. 네, 알겠습니다. 장관님 옷 좀 찍겠습니다. Sebab tu dia potong je t-shirt dia sebab dia tak nak gerakkan patient banyak-banyak. 생각보다 많이 안 좋은데? Baju boleh beli kan. 80에 40이요. 장관님 제 목소리 들리십니까? T40. Rendah, sakit perut. Secret service bukan. 생각보다 쉽지 않겠는데. 저 선배, 제가 알아야 될 거 있으면 정부 좀 설명 좀 해주시죠. 저 그 밖에 지금 드시고 계신 약은요? Oh, dia cerita pasal minister tadi tu. Dah. Stand by at the gate. Okay. Dah. Macam pelan-pelan ya. Fast kan. Muduk alik ni Dah. 메시 메모페이에 Hemoperitoneum. Hemo darah, peritoneum. 가슴 문자. 근데 포인트는 정상이 Blue protocol. Bedside lung ultrasound Relapse. emergency. Tak pernah dengar tak? Selalu aku dengar apa ni, kalau chest ni 바이탈 apa lah, pleural rap, bukan pleural rap, pleural 전날부터 대박. Yang dia scan nampak bergerak kan. apa nama dia? Tanya orang emergency lah. Itulah. 내가 인터넷을
Dah tak lagi. Kenapa nak intubate? Sebab BP drop. BP drop dia pun dah start ni. Airway protection. Unresponsive. DCS draw. 뭐하냐? 너 설화살 걸리다? Dia sakit tu. Dia sendiri pun sakit. Tantang dia pun ada dia motor ride. Sedapnya dia pergi cocok yang tu. Ni apa? Central line. Tak lah. Central line tu. Oh. Tu. Tapi dia withdraw apa? Tak ada apa-apa. Dia tak withdraw dia. Okay, dia macam compete lah dua ni. Siapa siap dulu 21세치 고정해주세요. Berarti dia miss O ni. 해가기 시작은 FFP 연결 준비해주세요. 네, 알겠어요. 이거 알아할 수 있습니까? Nanti infusion system. 필요한 대로 시트부터 찍겠습니다. 시트 들고 곧바로 와. Oh, Dr. Kim tak nak buat SOT. Abek Kim mari dah. 예비 사출에서 떨어져서 방금 서우진 쌤이 인터뷰션 했습니다. 초반생으로 헤모소라스 헤모펠이 확인했고요. 지금 당장 열어서 출혈부터 막아야겠어요. CT도 안 찍어 주실 겁니까? 말도 안 돼. 남돌전선이야. 수술방으로 직접 가신다고 했어요. 자 그럼 수쌤도 지금 수술방에 가서 미리 어렌지 좀 부탁할게요. 빨리요. 알겠습니다. Alah, timer dah stop. 안 찍어 주실 겁니까? Macam mana? Timer dah stop. Ni nak habis ni. 피대로 내구로 짜면서 버티면 그 정도 시간은 볼 수 있는데요. 데미지 컨트롤 해봤어? 아니요. 모의선에서는 1분 1초 싸움이야. 능적거리면서 할 일 다 하다가 이 환자 못 살려. 은탁 선생, 이 환자 빨리 OR로 옮겨요. 소우진, 네가 호스도 맡아. 5분 내로 준비하고 수술실 앞으로 튀어와. 빨리 가. 네, Ya bismillah. Aku dah tahu dah. 모에는 어제부로 파견내려온 CS 인연차 천재입니다. 기억하실지 모르겠지만. 해모스를 해본 적 있어? 네, 그럼요. 당연하죠. 전문이 인연차인데. 나 수술방에서 Dia punya 죽어서 betul. 놈 새끼 그냥 안 봐줘. 그냥 걸리기만 해봐 그냥. 다시 없으면 지금 빨리 얘기하고. 아니요, 괜찮습니다. 그럴 일 없을 겁니다. 그럼 너도 5분 내로 준비하고 와. 내가 부를 때까지 수술실 앞에서 대기야. 네, 알겠습니다. Malu lah. Okay dah. Banyak benda tadi. P-Lab siapa nampak? PLABS, Blue Protocol. Blue Protocol. Aku rasa benda-benda tu tak digunakan. Tak gunalah term-term tu, tak tahu. Aku rasa ni term-term yang specialist ke? Master ke? Satu yang aku nampak, dua orang ni gaduh. Dr. Cawan lah. Dr. Cha dengan Dr. Sowujin tu. Dia orang gaduh apa semua tu. Benda tengah emergency macam tu. Competing macam ni tak membantu langsung lah. It's not a competition. It's about teamwork. Tapi perbezaan pendapat berlaku dan tak ada masalah sebab dia orang nak try choose the best outcome. Kan nak cuba nak tengok CT scan dulu ke operation terus. So tak ada siapa yang right or wrong. Sebab argument tu memang masing-masing punya experience. Lepas tu argument tu pula untuk kebaikan. Dua-dua valid. Dia punya valid. concern tu valid. Aku setuju dengan Sowujin. Dia kata okay, kita boleh pump blood dulu nak stabilize dia punya cardiovascular. Dan sementara tu hantar ke CT scan sebab kita nak access juga nak access dia punya extent of injury. Berapa banyak bleeding, ialah bleeding kat mana. Kalau open kat sini tutup bleeding lagi. Baru nak cari susah juga. Kalau honest aku punya opinion pun macam tu juga. Better pergi CT scan dalam masa yang sama tu lah. Bagi infuse juga darah ke apa-apa semua tu untuk stabilize dulu. Tapi itulah cerita kan. Tapi aku pun kalau kat emergency, first thing aku refer je. Iyalah sebenarnya. Refer kat specialist. So nanti specialist akan tolong decide kan lah macam mana. Dia MO level macam kita ni yang penting patient ada pulse. Ada nadi, okey. Nantilah kita tunggu emergency punya physician pula lah datang. So Ah. apakah seterusnya jadi? Ini nak masuk pada OT Itulah pula. misteri tu. Kita tunggu nantilah. Next pula lah kita akan cerita. Okey lah. Alright, itu saja. So harapnya benda ni bermanfaat. Kita jumpa lagi lain kali InsyaAllah. episod yang akan datang, InsyaAllah. Okay, terima kasih semua. Bye-bye. kasih, Assalamualaikum. Lama dah tak buat. Apa ni? Hashtag RM100.